Ada orang kata kita tak boleh tampal stiker kalimah La ilaha illallah di belakang cermin kerana membelakangkan Allah. Macam-macam ada. Belajarnya tak boh, sibuk nak jadi mufti. Faham? Dia ambil hak ulama. Ambil ulama senang. Kita ni tak pandai, kita nakal hak ulama. Faham? Orang tanya kita jawab, bukan hak kita, hak ulama. Faham? Kita bukan mufti. Tidak ada ulama kata kalau kita letak belakang, yang tak boleh letak di bawah, yang menunjukkan kehinaan. Quran bubuh bawah kosing, duduk atas kosing. Tak boleh. Quran bubuh dalam raga mutu rendah pada kita, boleh. Faham? Neh, ada orang hak ekstrim sangat, dia kata kalau duduk bawah pelik, dah boleh masuk Quran. Pasal apa? Kita duduk tekat 5, orang tekat 8, pijak Quran kita. Pasal lalu pun atas. Tu. Cerdik pada ulama jadi bodoh. Ngaji jangan sibuk nak jadi pandai. Ini ramai nak jadi ustaz. Faham? Ustaz mesti segera. Nampak cakap popang hukum tu kita tanya istiarah ngaji dengan kitab dia. Tak boleh jawab. Faham? Nahu siapa ke kitab dia mengaji? Tak boleh jawab. Mustalah hadis berapa kitab ngaji? Tak boleh jawab. Oh sarah perang menunjukkan dia orang jahil. Copy paste Google. Copy paste ni boleh untuk nasihat. Faham tak? Jangan nak bujuh orang. Tak ada salah. Quran tekad atas ulama jawab dah dalam kitab fatwa dikira bomi yang lain. Satu tekad satu bomi. Satu tekad seperti bomi yang lain. Faham? Kalau tidak rohok ah. Orang duduk orang pelik 18 tekad semua Quran letak atas kali kat taki air. Atas kali pelik taki air kan? Betul tak? Jadi buah tanah buat rak Quran. Lepas tu boleh ngaji dah Quran. Duduklah rumah budak ngaji. Duduk kata kiai, mana pergi ngaji? Tolong lah. Faham?